Halo Makele, mana saja? Nama ini video lain apa tiba ke Purana? Abraku, Dabraku. Pada kepati Ram Sami orang first single ni tentu ada orang reaction pak. Parah le, setup template lah nalar ke? Nalar ke? Ipa dah. Adikat na, atas itu apa? Scene roll dan anak music ke, ayi santana mana par raya. Ada kepada Rama Sami ada. Oh, kamar dia ada kepati. Okay. Santa nama ni kamar dia na. Per hero ane di cipte per bi pandra na. Ah, scene rana na, Aisyah diri tu pak. Koreografi Sherif mana? Director kat juga diri sih. Ah. MGR peran patte bela wangga mana? MGR peran patte ura wangga mana? Ah. Scene rana dana na voice punya nalar ke? Abdi itu, okay. Dabruka, lina nengga, ana. Apa marah puli amora, nakiya besengga, warga pati nama sami nengga. Bekalika. Maka, hei nama marah, lulus sama marah na. Ah, ura wicik kummi adicik kulu utama. Ah, hei lulus sama sesu ananda na rombe expect lari rau, nanda ag panir gara berdua aja. Santana ni pada first part depan rasa, ala kunci dua dar mo. Gua kama ka, eka bikali ka. Puriya. Gua kama ka. Siapa marah puriya marah. Kuliah rana, okay. Scene rana music nalar juga, our wife pun nalar juga. Santa rana pada try panir juga re, nalar rana solam mudila, nalar dah re itu part. Set tu dupla kasta putu putu rana, pata je tu. Okay, part nalar dah angkat. Santa rana first part dah na, itu korang solu dah mudila je. Okay, pardon, I'll let you. But I'll talk. Bye.